ramai tolong jaga tutur kata kamu. Allahuakbar tuan-tuan, kadang-kadang tutur kata kita ni tak sama. Bagi tuan-tuan di utara ni biasa. Sebab itulah kadang-kadang bila ustaz-ustaz Penang ni, saya backing ustaz-ustaz belah utara ni kadang-kadang berceramah dekat Kuala Lumpur. Saya jaga sungguh-sungguh. Tuan-tuan jangan kecil hati dengan orang ustaz-ustaz di utara ni. Ustaz Fitri ke, Ustaz Sofi ke, Ustaz apa ni, Jeffrey ke. Orang utara ni kadang-kadang ustaz-ustaz ni dia cakap tu kadang-kadang memang bahasa utara biasa. Tapi bagi kita di selatan ni benda tu rasa kasar sikit. Contoh dia kata, orang utara ni memang mampuih di bibir dia. Mampuih ni di bibir dia. Sebab itulah ustaz-ustaz belah-belah utara ni kalau ceramah, ha nak mampuih, biasa lah. Kan? Orang selatan bila dengar tuan-tuan mampuih ni, awak ustaz ni kasar semua ni dah. Dah, orang utara ni memang mampuih. Memang mampuih saja. Dia pagi-pagi, ya Allah, lihat nak mampuih bangun. Kan? Dah bangun pula, Allah buka ayat pancok tu, dia sejuk nak mampuih. Kan? Sagi pula lah Allah, nak pergi kerja lah, segan lah, mampuih. Sagi dah pergi kerja, pergi bendang Allah, letih lah, mampuih. Sagi isteri dia datang pula, bawa ikan perasam cicah dengan pulut tu dia, hang masa hari ni leha sedap nak, mampuih. Akhir dah makan pulut, tuan-tuan sedap, akhirnya tidak, mampuih. Nah, sebab tu Ustaz, orang utara lah sebenarnya orang yang paling banyak ingat kepada kemah. Mampuih saja, tapi tak mampu-mampuih pun ada kan. Sebab bahasa satu negeri dengan satu negeri ni tak sama. Tak boleh kita gunakan untuk terjemahan umum.